banyak daripada kalangan kita yang mempelajari bahasa Arab ni, kita tumpukan kepada bahasa Arab itu ataupun kepada bahasa saja, pada dia punya pembendaharaan kata, nahunya, sarafnya dan sebagainya. Tetapi tahukah kita, orang Arab ni dia ada juga pantang larang dia ataupun ada soalan-soalan yang kita tak boleh tanya pada mereka. Anda bersama dengan saya, Dr. Hamimi. Bagi mereka yang belum subscribe lagi, anda bolehlah berbuat demikian. Nak tahu tak apa dia soalan-soalan yang Arab tak suka kalau kita tanya kepada mereka? Jom ikut saya. Dalam video kali ini, saya akan berkongsi 5 soalan yang orang Arab tak gemar kalau kita tanya kepada mereka ataupun mereka berasa peliklah kalau kita tanyakan soalan-soalan tersebut. Perlu saya nyatakan disclaimer di sini, soalan-soalan ini ataupun pantang larang yang saya sebut ini adalah berdasarkan daripada pengalaman saya bergaul dengan orang Arab, sama ada sewaktu saya belajar, sewaktu saya bekerja ataupun pengalaman bergaul dengan orang Arab, sama ada di majlis-majlis ataupun di conference ataupun seminar-seminar yang saya hadiri. Baik, soalan yang pertama, orang Arab ni dia tak gemar ataupun dia rasa macam pelik apabila kita tanya dengan dia, berapa gaji awak? Dalam satu kisah apabila saya baru je memulakan kerjaya saya, saya pernah tanyalah kepada seorang hamba Allah ni, orang Arab lah. Saya tanya dengan dia, tapi dalam cara yang agak lembut, saya tanya berapa ya gaji ustaz sekarang ni, lebih kurang berapa. Kadang-kadang orang Melayu, dia ada yang bagi tahu, ada juga yang tak bagi tahu. Tapi orang Arab ni dia rasa pelik sebab dia kata, kenapa nak tahu pasal gaji dia? Sedangkan kita baru je berkenalan tetapi anda dah mula menanyakan tentang gaji saya. Kalau kita lihat di negara-negara Arab, ada juga nilai gaji ni, suami merahsiakan daripada isteri dia dan juga anak-anak. Kadang-kadang anak-anak pun tak tahu berapa gaji ayahnya, isteri pun tak tahu berapa gaji suaminya. So kalau kita berkenalan ataupun anda berkawan dengan orang Arab, kalau boleh elakkan untuk bertanya berapa gaji awak. Baik, kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, soalan kedua, kalau kita jumpa di Malaysia ni contohnya, banyak orang daripada Timur Tengah yang menyambung pengajian mereka di Malaysia, sama ada di peringkat diploma ke, di peringkat ijazah sarjana muda ke, di peringkat master ke ataupun di peringkat PhD. Kadang-kadang orang kita ni dia bukannya gatal mulut tetapi dia macam ingin tahu ataupun nak menambahkan kemesraan. Dia tanya kepada orang Arab tu, kenapa anda tak sambung pengajian di negara anda saja? Kalau dia daripada UAE, kita kata kenapa tak sambung pengajian anda di Dubai ataupun dia daripada Mesir. Kita tanya soalan, kenapa anda tak sambung di Al-Azhar? Kenapa tak sambung di Universiti Cairo dan sebagainya? Terketahuilah bahawa universiti-universiti di dunia ini ada dia punya niche ataupun dia punya kepakaran dia. Jadi kalau negara-negara Arab memang terkenal dengan jurusan-jurusan agama, kalau kita lihat jurusan usuluddin ke, jurusan syariah ke ataupun jurusan-jurusan pengajian Islam. Tetapi kalau dalam kepakaran pendidikan, human resource, dalam bidang undang-undang, Malaysia mempunyai program-program akademik yang sangat baik dan mereka daripada negara Arab ni sebenarnya memandang kepada Malaysia. Sebab tu mereka banyak sebenarnya datang ke Malaysia untuk menyambung pengajian mereka, sama ada di peringkat ijazah sarjana muda, di peringkat master ataupun di peringkat PhD. So tak perlu tanya kenapa orang Arab ni tak menyambung pengajian di negara mereka. Sama juga kalau orang tanya kepada kita kan, kenapa anda perlu sambung pengajian ke Australia, ke Jepun, ke UK, kenapa tak sambung dalam Malaysia saja? Soalan yang ketiga, berdasarkan pengalaman peribadi saya, kadang-kadang kita terjumpa dengan orang Arab ni pada sebelah pagi. Saya pernah tanya kepada seorang orang Arab ni lah, dah mandi ke belum? Jadi bagi dia, soalan dah mandi ke belum ni adalah soalan satu yang sensitif. Dia pun akan macam rasa pelik lah, aku ni berbau ke badan aku ni, kenapa nak tanya sebegitu kan? Jadi dia kata, kenapa tanya macam tu? Jadi saya pun dah rasa macam takut jugalah kan. Saya kata minta maaf lah, saya tak tahu. Jadi dia pun bagi tahu, kalau boleh tak payah tanyalah soalan macam tu. Boleh tanya soalan-soalan yang lain, tak perlu tanya soalan mandi ke belum. Tapi kalau dalam budaya kita sebenarnya, itu adalah soalan yang basic ataupun soalan yang selain daripada kita tanya dah makan ke belum, kita akan tanya dah mandi ke belum.
Dan biasanya orang-orang Malaysia ni akan menjawab dengan, kita akan jawab macam biasa. Kita kata, dah mandi dah tadi, kita mandi awal tadi, ataupun kita kata sekejap lagi kita akan mandi. Tak ada masalah. Tapi tidak bagi orang negara Arab. Dan soalan-soalan ni saya pernah dengar, ada yang mereka yang boleh bergaduh, bergaduh bukan bergaduh bertumbuk macam tu, tapi bergaduh mulut lah, hanya kerana ditanyakan soalan-soalan sebegini. So kalau kita jumpa orang Arab, jangan tanya soalan, dah mandi ke belum? Okey, kita pergi kepada soalan yang keempat. Ini soalan yang agak peribadi. Saya tak rasa ada daripada kita yang selalu bertanyakan soalan ni. Tetapi ia akan terkeluar juga daripada mulut kita sebab kadang-kadang kita ni ramah sangat. Soalan tersebut yang saya maksudkan adalah, siapa nama ibu awak? Jadi soalan-soalan begini pun tidak digemari oleh orang Arab, dan kalau kita berjumpa dengan mereka, kita boleh tanya kaifa haluka, apa khabar, tetapi jangan sesekali anda tanyakan siapa nama ibu mereka. Sebab itulah kita tengok orang Arab ni, biasanya dia akan menisbahkan nama beliau ni kepada anak. Contohnya dia akan cakap nama dia Ummu Muhammad, Ummu Ibrahim, ataupun Ummu Abdul Rahman dan sebagainya. Ibrahim ataupun Muhammad ataupun Abdul Rahman tu adalah anak mereka. Jadi dia akan menggunakan nama Ummu Ibrahim, Ummu Muhammad ataupun Ummu Abdul Rahman. Selain daripada itu, kalau kita panggil nama-nama mereka ni dengan nama sebegitu, kita panggil Ya Ummu Abdul Rahman, Ya Ummu Ibrahim, mereka akan merasa banggalah. Itu adalah satu gelaran yang baik untuk mereka, sebab kita memanggil bukan nama sebenar tapi dengan nama yang disebahkan kepada anak. Sama juga dengan ayah, kita panggil Ya Aba Abdul Rahman, Ya Aba Ibrahim, Ya Aba Muhammad dan sebagainya. So elakkan untuk bertanya nama ibu awak kepada rakan ataupun orang Arab yang baru kita kenali. Okay? Dan soalan yang terakhir, saya rasa soalan ni soalan macam tambahan saja, tetapi ada juga daripada orang-orang kita yang suka tanyakan kepada orang Arab. Soalan dia adalah, bagaimana saya nak membela janggut ataupun saya nak ada janggut ni selebat awak? Sebab orang Arab ni kita tahu kan, daripada negara Timur Tengah ni, kebanyakan daripada mereka ni mempunyai janggut yang agak lebat lah. Jadi soalan ini pun kita tak perlu tanya, sebab macam dia tanya dekat kita lah, kenapa orang Malaysia ni rambut dia macam ni ataupun kulit dia begini-begini dan sebagainya. Sebab kita daripada Asia, kita daripada Malaysia, jadi kita punya tubuh badan dan sebagainya, kenapa tak besar macam orang Arab? Kenapa tubuh badan orang Malaysia ni kecil sahaja? Jadi itu adalah berkaitan dengan geografi ataupun keturunan daripada mereka, asal mereka. So kita tak perlu tanya. Dia pun tak tahu nak jawab macam mana dia boleh ada janggut yang tebal. Dan bukan semua orang Arab begitu. Ada juga yang janggut yang nipis, ada yang mungkin susah nak tumbuh janggut dan sebagainya. So soalan yang tersebut juga, janganlah kita tanyakan kepada rakan orang Arab yang baru kita kenali. Jadi, seperti yang saya sebut tadi di awal video, ini adalah 5 soalan berdasarkan pengalaman saya bergaul dan juga berkawan dengan orang-orang daripada negara Arab, tak kira lah daripada Jordan, daripada Syria, daripada Mesir, daripada Maghribi dan daripada negara-negara Arab yang lain seperti Saudi dan sebagainya. Tetapi sekiranya ada pendengar-pendengar, ada viewers yang ada pengalaman sendiri, anda boleh sharekan dengan kita di mana? Boleh tuliskan di ruangan komen di bawah, okey? Jadi saya rasa setakat itu dahulu untuk video kali ini. Dan jangan lupa untuk like dan share video ini. Moga-moga saya boleh menambah lagi video-video yang lain yang memberikan manfaat kepada kita semua. Okey, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.